Okay, just nak tanya sikit pula Puan punya feedback sebelum adanya KAC kan, selepas ada KAC. Yang apa, saving tu memang bagus dibanding sebelum ni lah. Okay, lepas tu memang motivate saya lah lepas ni untuk invest pula. Sebelum ni memang rasa macam tak faham sangat, tak tahu nak buat pun macam tak ada guidance lah, macam tak faham. Asalnya dulu Puan memang boleh menyimpan tiap-tiap bulan ataupun memang memang mencabar sangat-sangat? Tak. Dia macam kadang-kadang simpan, kadang-kadang tak. Kenapa Puan memilih untuk berada di dalam program coaching? Padahal boleh je lah, alah, pergi je lah overlap sendiri kat luar ataupun pergi je lah belajar kat YouTube ke, baca buku ke. Sebab dah pernah buat sendiri semua tu. Dah pernah buat sendiri tapi rasa macam sama, tak ada. Macam entah, tak nampak perubahan tu.